Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Sidang media oleh TMJ semalam jauh lebih bagus berbanding dengan sidang media yang telah dibuat oleh FAM berhubung dengan skandal pemewarisan naturalisasi FAM FIFA ini. Cuma satu sajalah. Walaupun sidang media TMJ itu jauh lebih bagus berbanding sidang media FAM, tetapi kita masih lagi tidak mendapat jawapan yang konklusif. Siapa sebenarnya yang betul-betul perlu bertanggungjawab dalam hal ini? Sebab back in mind lah. Walaupun Tunku Ismail kata tak ada masalah kalau nak salahkan beliau, tetapi berani ke kita salahkan beliau. Kita intro dulu. Cilitr macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Selepas boleh katakan berminggu-minggu jugalah Tengku Ismail, Tengku Mahkota Johor berdiam diri berhubung dengan isu skandal pemain warisan yang benar-benar kecoh pada ketika ini. Akhirnya, pada semalam pukul 3 petang, beliau telah membuat satu sidang media tergempar menjawab pelbagai soalan yang berkaitan dengan isu skandal pemain warisan tersebut dan of course lah wartawan bertanyakan soalan berkenaan dengan peranan beliau tentang apakah oh, tugasan beliau dan macam-macam lagi jadi sekedar untuk pemahaman kita bersama tuan-tuan dan puan di sini saya kompilkan beberapa keratan daripada sidang media oleh TMJ tersebut yang telah saya kutip dari TikTok ada di antaranya yang mungkin tidak penuh, ada mungkin yang penuh dan sebagainya tetapi, just tonton dan insyaAllah kita akan ulas sebersedikit sinemida selepas itu. Tetapi, ini juga saya ingin mengatakan, saya rasa FIFA tak akan tukar daripada keputusan. Cuma, kalau dia tukar pun mungkin diringankan sikitlah hukuman tersebut. Kemungkinan. I think, dia orang akan find Football Association of Malaysia maybe national team as well ataupun deduction of point and ban pemain-pemain tersebut berapa lama mereka akan ban pemain tersebut itu kita tidak tahu tetapi walaupun apa keputusan itu pihak lawyers in national team I think will also macam mana yang saya katakan kita di sini bukan untuk salahkan mana-mana pihak tetapi untuk mengambil tanggungjawab sepenuhnya cari jalan penyelesaian macam mana kita nak selesaikan masalah dan isu ini And I think maybe if kalau dengan FIFA after kita punya uh, after kita dah submit kita punya appeal and then obviously if keputusan itu still stay sama we have to go we have no choice but to go to CAS. but to say that the players forged I don't think is true I don't think is true at all because the players tidak tahu apa-apa pun dan bagi saya If the players is not involved, takkanlah mereka kena gantung uh, satu tahun without any football activity. Itu habis periuk nasib mereka. But anyway, rule is rule, the law is the law, and we just have to fight. Selagi apa yang kita ada, kalau kita rasa kita benar, dan kita yakin dengan apa-apa yang kita ada, dokumen-dokumen yang sah, kita tak patut duduk diam, kita patut melawan dalam segi undang-undang sebaik mana yang kita patut. Sedang that you are part of the sporting ecosystem as well. Part of the sporting yes, ecosystem. You're yes. the owner, the direct owner of Chogodon Taxi. Yes. Successful team, but noble as it be, sound of your good uh, intentions, mm -hmm. isn't this a conflict of interest? I don't think it's a conflict of interest because I think everybody should be assisting FAM in the same way, whether it is other clubs or other affiliates. Now, conflict of interest what is the conflict? What interest can I have from the national team? The national team. By getting involved is a burden itself, because anything goes wrong, people will hold you accountable. But I'm doing it out of goodwill. It's my relationship with all the people inside FAM and juga dalam bola sepak tanai. So, in my personal opinion, maybe you have a different opinion. You can see this as a conflict of interest, but in my personal opinion, it's not a conflict of interest. It's assisting and being noble and part of the football industry in this country. If that's the case, why don't you come back to FAM, be the president? Well, because the FAM already have a president. We I was, I was president. there before, and I feel in terms of my time, I cannot be 24 hours 24 7 because of all my other official duties. Therefore, we trust that other individuals are qualified and they can, run the, they can run the Football Association of Malaysia better because a president need to be full time. And I think Dato' Amidin at that point when he was the president did a very good job because he was 24-7, whether it was with the youth team or the senior team. And I have a lot of other responsibilities, so obviously I cannot be there. And plus, I am not even interested to be there. Yeah. That you have to ask JPN. Kalau so JPN berpuas hati dengan dokumen-dokumen yang dibagikan oleh FAM to them, That is the discretion of JPN. Then if you want to know the nenek and moyang and everything that you have to do, you have to go to JPN, you have to go to Kajaan. I think here what I see is mungkin because you do not get the answer you seek for. That is why awak tak berpuas hati because it's not what you want to hear. That is beyond me. That is beyond my control, what you want to feel, what you want to believe. Tetapi ini adalah situasi dia yang di, uh, kita sharekan dengan anda semua. But in the end of the day, it's up to you what you want to believe, who you want to support, who you don't want to support. Tapi macam mana saya katakanlah, jangan kerana, you know, some tak berapa senang dengan saya, tapi awak nak anti pasukan kebangsaan. It's pasukan negara. You should be with pasukan negara. You should be with FAM. If you want to anti, just anti TMJ. And that's it. Very clear kan? Tapi macam mana yang saya katakan tadi, dengan apa yang sedang berlaku sekarang ni. Kalau ia membantu semua pihak, Edo setiap malam, untuk hold me accountable dan memsalahkan saya. Dengan keseluruhan apa yang sedang berlaku. Saya terima dengan hati terbuka. I take it. Pertamanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, harus saya katakan di sini bahawa sidang media yang telah dibuat oleh TMJ ini jauh lebih bagus berbanding dengan sidang media yang telah diadakan oleh FAM beberapa hari lepas. Di mana kalau kita perhatikan pada kali ini, TMJ memang nampak bersedia dengan jawapan-jawapan bagi setiap persoalan yang dilontarkan dan beliau memang of course lah knowledgeable dan beliau mampu untuk menjawab soalan wartawan dengan fakta dan juga dengan tuntas. Tak seperti FAM yang memang kita nampak macam tercangak-cangak macam rusa masuk kampung. Terutamanya timbalan presiden FAM iaitu Dato' S. Sivasundram yang kelihatannya macam sama ada buat apa-apa ke ataupun memang tak tahu soalan ke tak tahu jawab ke apa-apa ke even rock friend pun macam tu lawyer tu pun macam tu semuanya berpusing sana berpusing sini sampai Harish Diol wartawan terkemuka menyatakan bahawa FAM sekarang ini tengah berada dalam sindrom delulu ataupun delusional jadi bila TMJ buat sinar bida dan menjawab soalan wartawan dengan tuntas seperti itu, ianya macam a breath of fresh air lah. Macam satu udara segar yang kita hirup. Di mana akhirnya kita dapatlah gambaran sebesar sedikit tentang apakah yang berlaku dan apakah tindakan oleh FAM serta Tengku sendiri. Dan juga adakah benda ini akan berjaya diselesaikan atau bagaimana? Jadi, sekadar untuk maklumat kita tuan-tuan sekalian, saya ingin membacakan kepada anda beberapa rangkuman yang telah dibuat oleh Page Revolusi Harimau Malaya berkenaan dengan sinar media oleh TMJ disebut. Yang pertamanya, TMJ telah memberikan satu bayangan bahawa FIFA mungkin akan kekal dengan keputusan sama which is uh, memberikan denda kepada Malaysia serta menggantung pemain-pemain naturalisasi itu dan Malaysia perlu bersedia untuk dipotong mata, untuk didenda dan macam-macam lagi dan mungkin FAM akan bersedia untuk membawa kes ini ke Mahkamah Atibati Sukan Antarabangsa ataupun CAS. Yang keduanya, TMJ telah menjelaskan bahawa peranan beliau dalam isu ini, dalam projek pemain uh, naturalisasi ini ialah sebagai membantu mencari dana untuk peningkatan pasukan kebangsaan. Yang ini saya bukan nak kata kurang percaya pada TMJ, tidak. Tetapi berdasarkan kepada, ialah TMJ sendiri yang telah mengumumkan bahawa mereka telah mengenal pasti tujuh orang pemain warisan seperti mana yang telah dipostkan oleh Page Johor Satu Tagus pada bulan Januari yang lepas. Jadi saya macam kurang yakin yang TMJ sekadar terlibat dalam urusan pencarian dana sahaja sebagainya. Sebaliknya saya yakin dan percaya bahawa TMJ juga mungkin adalah pelibatan sedikit dalam pengenalpastian pemain-pemain warisan tersebut. Berdasarkan pada posting oleh Johor Satu Tegas itulah di mana Johor Satu Tegas telah itulah kenyataan TMJ sendiri. Mereka telah mengenal pasti tujuh orang pemain warisan kami itu which is kita tak pastilah tim je masukkan kami itu siapa adakah tim dengan FAM ke atau bagaimana ke kita tak pasti tetapi itulah oleh kerana TMG yang mula-mula umum dahulu benda tersebut maka tak dapat tidak saya tak begitu yakin yang TMG sekedar terlibat dalam bab pemberian dana tetapi kalau beliau beritahu macam tu so far kita just terima sajalah itu yang kedua yang ketiganya Individu daripada Vietnam yang melaporkan kepada FIFA itu, dia individu tau, kata TMJ. Bukannya persatuan bersifat Vietnam ke apa-apa kan. Dia kata inilah individu. Jadi TMJ telah melahirkan satu kepelikan. Macam mana FIFA boleh layan satu aduan dari individu, bukan dari persatuan bersifat. Di situ pun macam TMJ nak memberikan satu implication bahawa FIFA pun macam... Macam nak mengenakan kita lah Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan sekalian Tak apa yang itu kata-kata TMJ lah yang keempatnya, semua pihak dalam hal ini kena bertanggungjawab. Tak boleh lepas tangan kalau ikutkan. Tak kira lah FAM ke CEO Harimau Malaya ke even TMT sendiri pun kata, dia pun kena bertanggungjawab juga seber sedikit kan. Sebab, ialah macam saya katakan juga, beliau memang basicallynya dilihat terlibat dalam hal ini. Kalau tak terlibat secara langsung pun, terlibat jugalah dalam beberapa hal teknikal sebagainya. Dan kalau menyebut tentang semua pihak kena bertanggungjawab ini, TMJ ada sebut juga bahawa JPN juga memainkan peranan. Sebab at the end of the day, JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, mereka inilah yang bertanggungjawab mengeluarkan dokumen tersebut. Dan mereka juga lah yang bertanggungjawab untuk check lineage pemain-pemain ini dan seterusnya memberikan satu kenyataan ataupun penjelasan ataupun satu dokumen yang menyaksikan ok pemain ini betul dia wakil memang dia ada waris Malaysia lah kalau saya ceritakan so kita boleh bagi dia main So, kata TMJ, JPN pun kena bertanggungjawab juga. Mereka telah lepas tangan macam kata, Oh, kita dah buat itu, buat ini, sebagainya kan. So, bagi TMJ, semua pihak ini kena bertanggungjawab. Berkenaan dengan perasaan tujuh-tujuh pemilik itu, TMJ kata, of course lah mereka memang sangat-sangat kecewa dengan apa yang berlaku dan of course rasa macam sedih lah. Tapi, itulah mereka tetap bersemangat lah kan untuk terus membayar dan sebagainya. Cuma TMJ kata, dia nak betulkan satu persepsi. Ada orang kata dekat luar sana yang bila mereka ini digantung, mereka still boleh berlatih dengan pasukan masing-masing. Jawapan dia tidak. Mereka ini tak boleh masuk ke kompleks sukan ataupun stadium pasukan masing-masing pun. Mereka digantung sama sekali. Kalau mereka nak berlatih, mereka kena berlatih seorang-seorang. Macam tu lebih kurang. Ataupun mereka nak main bola pun, mereka main bola macam tepi tepi longkang ke, atas jalan raya ke kan. Main bola suka-suka dengan kawan-kawan ke apa-apa ke. Tapi mereka tidak boleh terlibat dalam dunia bola sepak secara profesional, secara profession, secara rasmi. Tak boleh. Jadi kalau mereka digantung setahun, maka setahunlah mereka ini kena berlatih dekat luar ke ataupun apa-apa ke. Mereka tak boleh masuk ke dalam squad masing-masing, tak boleh masuk ke stadium masing-masing. Even kalau tak asal saya, Alaves kot, mereka telah melepaskan uh, pemain Malaysia disebabkan oleh skandal ini. Dan bila dilepaskan, maka sekarang ni dia tak ada kelab lah. Dan mereka ini akan berpotensi untuk tidak akan bermain tanpa ada apa-apa kelab dalam tempoh setahun kalau ikutkan. Tapi TMJ ada sebut jugalah yang beliau masih lagi menghubungi pemain-pemain itu secara kerap untuk basically nak beritahu bahawa don't worry you are not alone in this we are all together macam tu lebih kurang kita bersama-sama kita hadap sama sama so that is a very good gesture from TMJ lah dia memang betul-betul tak lepas tangan lah sang cerita kan cumanya TMJ juga ada mengingatkan bahawa ini bukan petanda bahawa revolusi harimau Melaya gagal benda baru nak bermula saja. ada hiccup of course tetapi benda baru nak bermula jadi kita kena sabar dan TMJ kata tak ada masalah pun kalau nak menyampahkan dia ke, kalau nak kutuk dia ke, kalau nak salahkan dia ke. Tapi, jangan alihkan kebencian itu ke pasukan kebangsaan. Sebab itu pasukan kebangsaan, kata TMJ. Nak marah dia, marah dia. Even TMJ pun ada sebut juga tuan-tuan dan perempuan yang dia dah biasa dipersalahkan. Dah 13 tahun pun dia dipersalahkan dalam macam-macam hal berikutan bersifat Malaysia ni kan. Jadi, kata TMJ, kalau nak salahkan saya dan anda kata kalau you all ada rasa macam nak tidur lena dengan menyalahkan saya dan by all means silakan dia tak kisah pun itu antara kata-kata TMJ lah dalam sinar media itu tuan-tuan dan puan sekalian So, saya tak nak ulaslah berkenaan dengan apa yang telah disebut oleh TMJ secara detail sebab, yelah, at the end of the day, benda ini memang kita tahu sangat-sangat complicated dan TMJ setelah tentulah tak boleh ulas dengan lebih lanjut sebab proses rayuan tengah berjalan jadi, apa-apa yang TMJ sebut mungkin akan jeopardize proses rayuan tersebut tetapi itulah, pada pandangan saya, macam saya katakan tadi, sinar media ini jauh lebih baguslah berbanding dengan sinar media oleh FAM. Cumanya, ianya masih lagi tidak konklusif. Memang betul, TMJ kata semua pihak kena bertanggungjawab. Tetapi persoalan oleh rakyat Malaysia ialah tentang siapa sebenarnya yang punca benda semua ini dan orang yang dipunca inilah dia kena pastikan dokumen-dokumen itu kena ada. Sebab anda kata kalaulah pihak yang membawa masuk ke tujuh-tujuh pemain ini gagal untuk menyediakan dokumen dan how? Macam mana kau boleh expect yang dia ni mereka ini tujuh orang ni menjadi pemain warisan tanpa dokumen betul atau tidak? Jadi itu sebenarnya harapan penonton Malaysia dan saya tak yakin mereka nak menyalahkan TMJ begitu saja Mereka cuma kata, TMJ kami rasa anda yang bawa masuk benda ini anda yang bawa masuk tujuh-tujuh pemain ini kan? Jadi mungkin anda kena sediakanlah ataupun kena jelaskan tentang dokumentasi pemain-pemain ini tetapi itulah bakal titik MJ Kalau salahkan dia, salahkan dia lah Tetapi jangan dok kutuk Harimau Melayu dan sebagainya Cuma itulah dia tuan-tuan sekalian Walaupun Sinem Media ini jauh lebih bagus Bermuda FM punya Sinem Media Tetapi masih lagi kita gagal untuk mendapatkan konklusi Tentang status sebenar tujuh-tujuh pemain ini Adakah mereka ini benar-benar ada dokumen itu atau tidak Itu persoalan pokok yang ditanyakan oleh semua pihak Termasuk wartawan, termasuk penonton, peminat dan sebagainya tetapi sama sekarang gagal untuk dijawab. Dan of course, satu lagi persoalan yang gagal untuk dijawab oleh TMJ dan juga oleh semua pihak lah saya cerita. Siapa sebenarnya yang bertanggungjawab penuh untuk membawa dokumentasi itu? Of course, JPN ada peranan dia. TMJ ada peranan dia. FAM pun sama juga. Amri Mambaya pun ada peranan dia. So, siapa sebenarnya yang benar-benar berperanan untuk membawa dokumen surat beranak asli Datuk Nenek pemain-pemain ini? Ini yang jadi punca. FIFA kata ini punca dia. Kita tak ada dokumen itu. Mereka ada dokumen lain. Jadi anda kata kalau kita dapat dokumen itu, selesai dah hal. Memang settle dah masalahnya. Tetapi selagi ini tak selesai, maka memang susah cakap lah. Buatlah sedemikian macam mana sekalipun, ini tetap tidak akan dapat menjawab persoalan. Tetapi apa-apa pun sekarang ini, saya boleh katakan nasib dah jadi bubur lah. Selepas ini saya harap akan. kalau kita betul-betul nak revolusikan harimau layar, pastikan pembangunan bola sepak kita daripada peringkat sekolah lagi betul-betul mantap buat macam dululah MFSD macam mana kuat dan sebagainya kan membekalkan pemain-pemain untuk negeri dan macam-macam lagi pemain import dia masuk bukan untuk nak cepat menang tetapi nak pastikan ianya menjadi mentor jadi saingan kepada pemain tempatan dan sebagainya macam dulu-dululah saya cerita kan jadi anda kata kalau kita dapat buat macam tu insyaAllah revolusi harimau Melayu itu akan dapat dilaksanakan dengan betul bukan dengan cara kita just kenal pasti pemain import mana-mana yang ada kona-kona warisan Malaysia dan kemudian terus bagi IC kat dia terus bagi dia wakil Malaysia dia macam tak kena macam tu tuan-tuan double scan that is a little bit cheating lah kalau nak tanya saya kan tetapi all in all terima kasih kepada TMG kerana sini media tersebut tetapi itulah walaupun begitu persoalan pokok masih lagi tidak jawab dan saya tak yakin yang persoalan itu akan terjawab sampai bila-bila oh. ok